Hi, Carla. Carla, baby, clip kah clip? Clip kah khosyo? Kah? Clip kah khosyo? Dia hangus malai? Kah kah khosyo clip? Kah? Ucio, hangus tak? Utah. Bima itu, oh, bima, ya. Ya, iya. Kosu clip. You kosu clip yo. Clip ni les. Good. Les dal. Mama ini mama nanti. Mama ayo. Mama back lu kita lu kita. Ti bidar sata halo. Yuk tolong singkat dan. Carla. Mama ni sida ada nasi dah. Hai. Ya pertama aja ekdom mana. Carla. Sorry, utah nonton please. Kasih biar nih sta. Dalam fak dalam kafar kini sta. Kasih biar dalam kafar kini sta ekciri ada ada. Uta kare ini dek ini dek. Esen ini na. Isku trouser fakal dulu rosh ni trouser bichan dalati. Trouser fakal. Wow, caplang. Kala caplang. त्यही भने के म तिम्रो भरोसा छोड्न मलाई दिनु भनेको कारण के बौलाइ दिन किन उफ्रेको त्यहाँ चिप्लिनु पनि अनि थाहा मलाई कासु खस जस्तो लाग्छ Mau, dari yang, so, come, no, mau, no, hey, no, kala no, mau, sama tu patah ber. Didi kah, didi, mati ayah kerja,